Anak tebuan berlima-lima hinggap di ilahan bunga kemboja. Nasihat Tuan sungguh bermakna, boleh menyuntik semangat. Baiklah para hadirin, kini tibalah masa untuk sesi penyampaian kita pagi ini, iaitu majlis penyampaian anugerah kaki tangan cemerlang pada warga kerja Republik Penang yang telah mempamerkan kecemerlangan dengan mendapat skor 5 di dalam penilaian prestasi tahun 2016. Untuk itu, majlis mempersilakan yang berbahagia Datuk Seri Azmi Abdul Aziz, Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Prasarana, Encik Zulkifli Muhammad Yusof, Ketua Pegawai Eksekutif Rapid Bus, Encik Abdul Muntalib Manaf, Ketua Pegawai Modal Insan, dan Encik Azmi Abdullah, Ketua Pegawai Operasi Rapid Penang, untuk naik ke pentas bagi mengiringi yang berbahagia Tan Sri Ismail Adam untuk sesi penyampaian anugerah tersebut. Dipersilakan. Okay.